bila kita sebut tentang game block, mesti kita akan ingat tentang Minecraft. Tetapi, dahulunya kita ada satu permainan video yang sangat ikonik dan sangat unik. Sebuah game yang memiliki sejarah yang cukup menarik di mana ianya lahir dari sebuah makmal di USSR pada sekitar tahun 80-an ke 90-an. Semuanya bermula pada tahun 1984 di Moskow di mana seorang saintis komputer iaitu Alexis Pajinov yang bekerja di bawah kerajaan Soviet pada waktu itu dalam diam telah telah pun mencipta satu permainan video klasik ataupun permainan video yang mudah sekadar suka-suka untuk memenuhi masa lapang. Game yang dihasilkan itu terinspirasi daripada sebuah game papan klasik iaitu Pentominos yang mana kita menyusun 5 blok pelbagai bentuk di dalam satu kotak secara padat dan tidak boleh ada ruang kosong. Tapi game papan klasik ni dia agak mencabar lah. Jadi Pak Cik Nof ambil keputusan untuk uh, merubah sikit dengan simplifikannya daripada 5 blok kepada 4 blok inspirasi inilah terhasilnya Tetris iaitu gabungan dari dua idea iaitu Tetra merujuk kepada empat blok dan juga tenis iaitu sukan kegemaran Pajitnov versi pertama untuk Tetris agak menarik kerana ianya tidak memaparkan grafik melainkan tulisan teks yang disusun berdasarkan simbol-simbol kerana pada waktu itu Tetris dilancarkan untuk sebuah komputer lama milik Soviet iaitu Electronica 60. Walaupun paparan pada komputer itu hanyalah sekadar teks tetapi dengan idea dan juga kreativiti Pajinov, maka dia menggunakan simbol-simbol seperti kurungan untuk menghasilkan game ini. Walaupun ianya ringkas dan tidaklah memiliki grafik yang cantik, tetapi dia tetap mampu membuat orang ketagih. Maka kawan kepada Alexei Pajinov, iaitu Arkadis Volos aa, yang mana nantinya beliau akan menjadi pengasas kepada Yandex, dia telah pun membantu Pajinov menyalin game itu ke dalam komputer lain seperti IBM PC. Pada waktu itu, orang-orang mula menyalin game itu ke dalam floppy disk. Dari satu pejabat ke satu satu pejabat. Maka dari situlah Tetris mula tersebar ibarat virus. Tak lama selepas itu, game ini mula dapat perhatian khususnya di luar USSR. Ada seorang peniaga perisian daripada UK iaitu Robert Stein. Dia melihat potensi yang ada kepada game Tetris ini. Lalu dia cuba untuk mendapatkan lesen daripada ELOC iaitu adalah agensi rasmi di bawah kerajaan Soviet yang menguruskan ekspor untuk teknologi. Segala hak cipta tidak boleh dipegang oleh Pak Jinov melainkan ianya menjadi hak milik kerajaan USSR. Tapi Robert Stein tetap meneruskan tujuan dia dan dia berjaya mendapatkan lesen secara tidak sah lalu dia menjual lesen tersebut kepada dua company besar iaitu Microsoft daripada UK, Spectrum Holobyte daripada USA. Dan yang lebih menariknya pula, kedua company ini pula menjual hak pelesenan game ini kepada dua company besar lainnya iaitu Nintendo dan juga Atari. Maka dari situ banyak sangat versi Tetris yang bermunculan dan masing-masing company -masing mengakui yang mereka memiliki hak cipta untuk Tetris. Peristiwa mula menjadi besar pada tahun 1988 di mana dua company besar iaitu Nintendo dan juga Atari masing-masing memang cuba untuk mendapatkan lesen ini untuk dimasukkan ke dalam konsol mereka. Tetapi Nintendo dia lebih bijak. Sebelum pelancaran game Tetris di dalam sebuah permainan ikonik mereka iaitu Game Boy mereka menyelidik dan juga menyiasat siapa sebenarnya pemilik asal kepada Tetris. Maka mereka dapat tahu yang hak cipta sebenarnya dimiliki oleh Elok. Nintendo mengambil keputusan dengan menghadapkan hantar wakilnya ke pihak Moskow bagi mendapatkan pelesenan itu secara sah. Dan bagaimana pula dengan Atari? Atari masih lagi mendapat lesen tetapi lesen yang tidak sah hasil daripada kerjasama yang dilakukan bersama dengan Robert Stein. Akibatnya berlakulah perebutan lesen sehingga ke peringkat mahkamah dan macam kita tahulah dah tentu tentulah Nintendo yang menang. Ini merupakan detik paling ikonik dan bersejarah di mana pada tahun 1989 Tetris berjaya terjual lebih daripada 3 25 juta kopi untuk Nintendo Game Boy sahaja lalu menjadikan ia antara game yang paling laris dalam sejarah dan juga menjadi sangat-sangat fenomena sehinggalah ke hari ini namun berpuluh-puluh tahun game ini terjual secara global Pak Jinov satu sen pun tak dapat keuntungan sebab masa itu Tetris adalah milik kerajaan USSR bukannya milik Pak Jinov jadi segala hasil yang diperoleh daripada Tetris itu dimasukkan ke dalam akaun negara tapi segala-galanya mula berubah pada tahun 1991 iaitu setelah kejatuhan USSR di mana Pajitnov sekarang dah bebas dia pun mulakan hidup baru dengan keluar daripada Rusia dan pergi ke Amerika Syarikat dia bekerja di bawah Microsoft pada waktu itu dan menjadi pengembang kepada permainan video pada tahun 1996 Alexis Pajitnov bersama dengan rakan dia iaitu Hank Rogers beliau merupakan orang yang bertanggungjawab untuk membawa game ini masuk ke Game Boy mereka berdua bekerjasama dengan membangun satu company iaitu The Tetris Company yang akhirnya secara rasmi mereka berjaya menjadi pemegang hak global untuk jenama Tetris. Dan kini game Tetris ada di lebih 65 konsol rasmi di seluruh dunia dan itu merupakan satu pencapaian yang sungguh luar biasa. Salah satu yang popular adalah di Nintendo DS, di Nintendo Game Boy of course, di PC Antara versi Tetris yang menurut aku sangat-sangat menarik adalah Tetris Effect. Hu, time tu main game dia macam kau dugem. Tom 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 berlampu sana sini. Memang syok. Dan Tetris ni juga ada filem dia yang dikeluarkan dalam Apple TV Plus. So kalau korang berminat korang boleh tengok cerita tu. Dia menceritakan tentang bagaimana perkembangan, permulaan dan juga sejarah di sebalik penciptaan Tetris.